Jom pusing-pusing tas Kota Jaya. Saya nak naik apa? Saya nak naik boat. Water taxi. Taxi. Jom. Eh, sampai dah kita naik dari monument, jetty monument. Kalau penuh nanti tak boleh. Tak sabar ni nak naik boat. Jom kawan-kawan. Darwish? Okay. Okay, look, kita dah mula bergerak. Jom pusing-pusing kasih Putra Jaya. Bye-bye.